Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Terima kasih buat barisan panel hakim yang arif lagi bijaksana. Alhamdulillah, bersyukur kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala dengan limpah kurnianya dapat kita bersama-sama berkumpul pada hari yang mulia ini. Pada hari ini saya akan menyampaikan tafsiran dari surah Al-An'am ayat 12. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Kulli man ma fis samawati wal ardi kullillah kataba ala nafsihi rahmah la yajma'annakum ila yaumil qiyamati la raiba fihi alladzina khasiru anfusahum fahum la yu'minun. Maksudnya, katakanlah hak milik siapakah yang ada di langit dan di bumi? Katakanlah, semuanya itu adalah milik Allah. Allah telah menetapkan atas dirinya memberikan rahmat. Sesungguhnya Allah akan mengumpulkan kamu pada hari kiamat yang tidak ada sebarang syak padanya. Orang-orang yang merugikan diri sendiri, maka mereka itu bukanlah orang-orang yang beriman. Surah Al-An'am ayat 12. Sidang hadirin sekalian, pada permulaan ayat ini Allah telah berfirman, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Kulli man fis samawati wal ard. Katakanlah, hak milik siapakah yang ada di langit dan di bumi? Inilah perintah renungan selepas perintah pengembaraan di muka bumi. Gunakanlah pelihatan mata dan pendengaran telinga untuk kita merenung dan melihat alam di sekeliling kita dari atas langit hinggalah bumi yang kita pijak. Apabila alam cakrawala ini diperhatikan, mesti timbul pelbagai pertanyaan. Apakah ini? Dari manakah datangnya dia? Apakah pengakhirannya? Terjadikah dia dengan sendiri atau ada yang menjadikannya? Pasti akan datang satu jawapan bahawa memang ada yang menguasai dan memiliki seluruh langit dan di bumi. Dan pasti dialah yang maha besar, lagi maha kuasa. Kekuasaan dan kebesarannya tidak dapat diukur oleh manusia yang kerdil dan tidak diperdaya ini. Maka terjawablah persoalan itu yang dirumuskan oleh ayat yang seterusnya. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Kullillah, katakanlah semuanya itu adalah milik Allah. Matahari berputar pada paksinya adalah milik Allah. Bulan, bintang-bintang yang bertaburan di angkasa adalah milik Allah. Bumi yang terdampar dengan kehidupan manusia di daratan dan di lautan itu juga merupakan milik Allah. Maka terjawablah persoalan itu di dalam diri bahawa semuanya adalah milik Allah. Dikuatkan lagi dengan ayat yang seterusnya yang tidak dapat dinafikan dengan sifat utama Allah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Kataba ala nafsihi rahmah. Allah telah menetapkan atas dirinya memberikan rahmat. Sidang hadirin sekalian, di dalam ayat ini Allah menjelaskan bahawa satu kepastian bagi Allah untuk memberikan rahmat kepada hamba-Nya. Apakah artinya? Kalau Allah menciptakan alam, membentangkan langit dan menghamparkan bumi, kalau Allah tidak mempunyai sifat rahmat itu, perhatikan betapa rahmat itu terlimpah kepada insan dalam segala gerak-gerik kehidupannya. Rahmat itu sudah ada dari zat manusia diwujudkan dari segumpal nutfah bergerak dalam rahim ibu sehingga dilahirkan menjadi manusia. Allah telah menegaskan untuk menghilangkan rasa cemas untuk menghadapi kehidupan bahawa memberi rahmat itu adalah kewajipan bagi Allah. Dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu bahawa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, Allah telah menciptakan alam itu 100 bahagian, ditahan di sisinya 99 dan diturunkannya satu bahagian ke bumi. Dari satu bahagian itulah timbulnya rasa kasih sayang kepada seluruh makhluk sehinggakan seekor binatang mengangkat telapak kakinya dari anaknya takut kerana anaknya itu akan terpijak. Hadis riwayat Bukhari dan Muslim. Kasih sayang seorang ibu kepada anaknya sehinggakan seekor nyamuk dihalaunya. Seekor emak ayam sanggup melindungi anak-anaknya dengan sayapnya dan melawan apa saja yang menjadi pengganggu, walaupun pengganggu itu seekor gajah yang besar. Rasa kasihan kepada
kanak-kanak dan orang tua yang lemah, rasa kasihan kepada orang yang lemah dan orang yang sakit, rasa cinta dan simpati kepada keluarga adalah percikan dari sejemput rahmat antara 100 rahmat yang diturunkan ke bumi. Maka datanglah ayat yang selanjutnya. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. La yajma'annakum ila yaumil qiyamati la raiba fi alladzina khasiru anfusahum fahum la yu'minun. Sesungguhnya Allah akan mengumpulkan kamu pada hari kiamat yang tidak ada sebarang syak padanya. Orang-orang yang merugikan diri sendiri, maka mereka itu bukanlah orang-orang yang beriman. Ada orang yang rugi pada hari kiamat kelak kerana dia tidak mendapat sambungan rahmat. Apakah sebabnya? Sebabnya semasa masih di dunia, dia tidak mahu menerima rahmat Allah, rahmat zahir dan rahmat batin. Kadang-kadang rahmat Allah yang ada di dalam diri mereka itu sendiri dimungkiri kerana tamaknya rahmat harta benda. Kemudian dia tidak mahu menerima rahmat batin, iaitu nikmat Islam dan juga nikmat iman. Sebagai contoh, rumahnya diterangi dengan lampu cahaya, tetapi batinnya sendiri yang gelap. Dia sendiri yang menggelapkan jiwanya. Dan datanglah petunjuk dan hidayah untuk memberikannya terang, tetapi ditentang dan ditolaknya, sehingga mati pun dia tidak akan merasai rahmat Allah yang sejati. Sidang hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala, antara pengajaran yang dapat kita ambil dari ayat ini ialah, pertama, Islam menggalakkan umatnya untuk bergerak di atas bumi untuk mendapatkan peringatan dan pengajaran dari kisah-kisah dahulu yang diazab oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Kedua, semua ciptaan itu adalah kepunyaan Allah, maka Allah berkuasa atas kepunyaannya. Kita haruslah berbuat kebaikan dan mencegah kemungkaran. Ketiga, abstrak konsep rahmat yang didatangkan di dalam Al-Quran boleh difahami dengan 6 konsep utama, iaitu kebaikan, belas kasihan, kasih sayang, kebahagiaan, nikmat dan hikmah. Keenam konsep itu didatangkan di dalam Al-Quran di bawah lembayung rahmat, yang mana ianya memberi impak yang mendalam terhadap manusia terutamanya. Ini kerana manusia dihilangkan dengan perasaan kasih sayang, sedangkan perasaan kasih sayang itu adalah kelembutan hati. Kelembutan hati merupakan tanda keimanan. Keempat, bukan nikmat yang kurang, tapi syukur yang hilang. Itulah tanda-tanda orang yang rugi. Sebabnya ada pada hati yang sempit, yang tak kenal erti syukur. Syukur saat diuji, syukur saat digunakan nikmat. Kita akan bahagia apabila kita kenal siapa yang mentakdirkan kehidupan kita sebegitu. Kenal Allah yang Maha Sempurna, maka kita akan bahagia. Apabila kita bahagia, kita akan bersyukur dengan segala nikmat yang ada. Oleh itu, ambillah iktibar dan pengajaran dari ayat ini untuk dijadikan pedoman dalam kehidupan seharian. Akhir kata, yang baik itu datangnya dari Allah, yang buruk itu datangnya dari kelemahan saya sendiri. Saya akhiri tafsiran ini dengan sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.